Patutnya kau lari tadi, Min. Lari pergi lereng, Min. Team match. Let's go. Tak apa, tak apa, Min. Kau dah cuba yang terbaik, Min. First point for the red team. Clear! Minso, Min. Tidak yang aku padu, Min. Tidak yang aku padu. Expire! Sini, Min. Okay. Bagaimana? Ah, nice, Min. Nice, Min. Ya, yes, Min. Dulu tu. Sorong ke depan. Ni. Depan aku ni. Watch out! Dead! Reloading! So. Ni kanan aku eh. Kurang so. Satu platform tengah. Ni apa-apa ni. Enemy down! Ah, telah. Cover me! Apa tu? Reloading. Okey lu tu. Masalahnya aku. Yo, oh, menipu gila lu. Kau menipu gila, Min. Aku dah shot dia 16 kali ya. Aku tak dulu. Dia tak lu gila masalahnya. Jika bos. Ah! Weh, kena, low. Snack low. Atas. Mana kau gila, Min? Tak pick up pun, Min. Snack low gila kat atas tu, Min. Nampak aku berkabung kau macam mana. Padu duk kau berkabung. Kena kiri, Min. Kena kau low. Belakang kau. Belakang kau low, Min. Pin, tak dulu. Okay, good. Okay, nampak, eh? Cover me! Min, cover, Min. Satu, dua kiri, Min. Dua kiri. Eh, satu kiri. Clear! Yep, kanan satu, Min. Depan aku, Min. Kanan. Depan aku. Dia bawa club, please. Potato, Min. Cepat, Min. Baiklah, Min. Lari, Min. Lari. Griskin mana, okay? Hari ni Griskin cuti. Dia ambil cuti hari ni. Ah, dia ambil cuti. Kesian dia penat. Hari-hari guna dia. Oi, depan aku, Min. Wah. Wah, tolong, Min. Reloading. Cover aku dulu, Min. Dulu. Target down. Bongoklah, Min. Kau tembak apa gila? Pergi, Min. Aku cover. Pergi, Min. Go, Min. Aku cover. Tolong! Satu. Diam, gila, Min. Kanan aku. Dia push. Kanan aku. Kiri pun, ya. Headshot kali kiri. Min, kiri headshot. Min, kiri headshot, Min. Kiri. Kiri dah mati. Okay. Oh, kiri aku, eh. The blue team nice, Min. Buat cover di belakang, Min. Ha, nampak tak cover macam ni, Min. Macam tu cover je, Min. Okay, tengah tu. Oi, dua. Nice, Min. Macam tu lah cover, Min. Baik, gila, Min. Okay, hello, Ain Arisha. Thank you, Ain. 200 tak semua kena menangkan rezeki. Baik, Ain. Tolong aku, Min. Dia tak push lagi. Satu kiri, dua kiri. Satu kiri. Depan aku, Min. Min. Min, dulu, Min. Baik, Min. Min, depan aku, Min. Min, cover. Bungutlah, Min. Aku dulu. Nyoroklah dulu gila. Tak payah cover. Dia suka pun. Yo, Min. Kau tengok.
alamak apa Min? Eh, sorry, sorry, depan aku, Min. Min, depan aku, tolong. Min, depan aku gila. Ha, tembak, tembak dia. Aku jaga sini. Baiklah, Min. Min, tengah, Min. Low, Min. Low, Min. Baik, Min. Cover me. Satu tengah, satu tengah, satu tengah. Satu tengah. Satu kiri. Duduk tengah. Jangan kalah gila ni. Aku kalah. Apa mic ni duk? Dekat sangat mic ni. Baik, baik, baik. Nice. Mana suara mi? Depan kau, depan kau dari suara mi. Depan aku, depan aku. Aku cover mi, aku cover, cover. Yo, omen dia low gila mi. Bernipu. Aku dah airshot tadi. Eh, kau aku, kau aku, kau aku, Min. Kau aku, kau aku. Duduk tengah, eh. Kanan. Sambung, Min. Sambung, Min. Mana, mana? Eh, Min. Tengah tu gila, Min. Dia tembak aku dari jauh. Eh, no kilo, Min. No kilo, no kilo, no kilo. Yo, gua dulu gila pula kotak kau lah. Enemy down. Expired. Cover me. Mari, mari. Great. You're about to win. Push me, push me. Cover, cover. Dulu, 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 Min, Min, dulu. Dulu gila dia, Min. Nah, dapat, dapat, okay, dapat, dapat, dapat. Reloading. Eh, low, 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 low. Snipe low, Min. Snipe low, snipe low. Ya Allah, oh, tembaklah snipe dulu gila. Aku dah kata dah snipe dulu. Kenapa kau tak tembak snipe dulu? Min, snipe dulu gila kanan tu. Push dia, Min. Kanan kau, kanan kau. Low, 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 low. Oh, dia mati lah? Okay, sorry, sorry. Over, tak over. Sorry, sorry, sorry. Sorry, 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 tak over. Kau kami, aku kapal kau belakang kau. Kami, aku kapal belakang kami. Jangan pick, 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 jangan pick. Walau, weh, tak kena duk. Dulu, eh. Kanan, Min, kanan, Min, kat kotak, Min. Push, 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 Min. Push, dulu, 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 Min. Min, kat kotak dulu, eh. Dulu, Min. Min! Dulu, gila, snipe tu, Min. Yo, oh. Boleh, Min. Boleh, boleh. Boleh, Min. Blue team victory. Menang kita, Min. Easy. Apa dah kata dah boleh, Min.